saya pegang integriti saya sejak saya masuk kerja sampai dah saya pensyen. Saya cukup uphold, saya cukup jaga integriti saya. So please, sebenarnya bila saya nak jumpa PM tu, dalam hati saya, saya tak bercadang pun untuk kembali kepada SPM. Saya tak bercadang pun pada masa tu, sebab saya dah merasai peritnya hidup saya semasa saya jadi semasa saya bertugas selama 32 tahun. Saya berniat masa saya nak jumpa Tun tu, saya nak mencadangkan supaya Datuk Sri Mustafa Ali menjadi KP. Itu niat saya pada masa tu. Bila saya jumpa saja Tun, masuk dalam bilik Tun, Tun cakap kat saya, first perkara, first yang keluar dari mulut Tun, Dr. Yu, esok start kerja. Keluar dari mulut Yu, besok start kerja. Jadi saya pun, saya tergamam tu, terkedu, menyebabkan saya nak cakap pasal Datuk Sri Mus tadi, saya dah jam, tak boleh. Saya tak boleh nak pergi reason.